Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua sentiasa sihat dan ceria. Pastikan kamu bersedia dengan buku catatan dan alat tulis. Bagi sesi pembelajaran pada kali ini, kamu akan belajar tentang penukaran unit masa. Apakah penukaran unit masa yang kamu ingat dan telah pelajari? Ya, bagus. Kamu pasti masih ingat tentang penukaran unit masa antara hari dan jam, jam dan minit, minit dan saat, bulan dan tahun, tahun dan dekad dan juga abad. Sebelum itu, apa yang kamu telah pelajari ialah tentang penukaran unit masa yang melibatkan nombor bulat. Tetapi, kali ini kamu akan mempelajari tentang penukaran unit masa yang melibatkan pecahan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah kamu akan pelajari tentang cara menukar unit masa melibatkan pecahan daripada jam kepada minit dan hari kepada jam. Kita mulakan dengan penukaran unit masa daripada jam kepada minit dahulu ya. Masih ingatkah kamu hubungan masa antara jam dan minit? Berapakah tempoh masa bagi satu jam dalam minit? Ya, satu jam bersamaan 60 minit. Kita lihat contoh yang pertama. Ani bermain recorder selama 1/5 jam. Nyatakan tempoh masa dalam minit. Tukarkan soalan ke dalam bentuk ayat matematik. 1/5 jam sama dengan berapa minit? Terdapat pelbagai kaedah untuk kita selesaikan masalah ini. Dengan menggunakan garis nombor. Lihat pada garis nombor. Garis nombor itu mempunyai 6 senggatan. Bermula dengan sifar, diikuti 1/5 dan seterusnya berakhir dengan 5/5. Bagaimana untuk menentukan nilai pecahan di atas garis nombor ini? Kita perlu lihat kepada penyebut yang ada pada soalan. Sebelum itu, apa itu penyebut? Penyebut ialah digit di sebelah bawah bagi setiap nombor pecahan. Nombor-nombor dalam bentuk pecahan ialah dalam jam. Lihat pada pecahan yang terakhir, iaitu 5/5 jam. 5/5 jam adalah sama dengan 1 jam. Lihat pula di bahagian bawah garis nombor. Lihat pada senggatan yang terakhir. 1 jam adalah bersamaan dengan 60 minit. Bagaimana cara untuk mengetahui nilai bagi setiap pecahan? Mari kita lihat. Kamu telah tahu bahawa 1 jam bersamaan 60 minit. Maka nilai minit iaitu 60 minit hendaklah dibahagikan kepada 5 bahagian. Mengapa dibahagi 5? Ya bagus. Kerana pecahan itu penyebutnya adalah 5 atau per 5. Ada 2 kaedah yang kamu boleh gunakan. Kamu boleh menggunakan kaedah sama ada mempermudahkan pecahan atau menggunakan operasi bahagi. 60/5 atau 60
bahagi 5, jawapannya ialah 12. Apakah unit bagi nilai 12 tersebut? Ya, sudah tentunya nilainya adalah 12 minit. Mengapa minit? Kerana kita hendak menukar masa dalam jam kepada minit. Sekarang kita boleh lihat bahawa 1/5 bersamaan dengan 12 minit. Kita teruskan dengan contoh kedua. Mari kita selesaikan bersama-sama. Umar bermain basikal selama 5/6 jam. Berapakah masa tersebut jika dinyatakan dalam minit? Ayat matematik untuk soalan di atas ialah 5/6 jam sama dengan berapa minit? Kali ini, kita menggunakan kaedah yang berbeza. Kita menggunakan gambar rajah untuk menyelesaikan soalan ini. Kamu dapat melihat gambar rajah tersebut dibahagikan kepada 6 bahagian yang sama besar. Mengapa 6? Bagus! Kerana penyebut di dalam soalan kita ialah 6. Setiap bahagian yang telah dibahagikan mempunyai nilai yang sama, iaitu 1/6 jam. Apa yang perlu kita lakukan ya? Kamu memang bijak. Bahagikan 60 minit kepada 6 bahagian tersebut. Masih ingat kaedah yang kita gunakan sebentar tadi? Di sini, kita mempermudahkan pecahan menggunakan sifir 6 atau 60/6. Apakah jawapan yang kamu perolehi? 10, bukan? Apakah maksud 10 itu? Ya, 10 itu bermaksud 10 minit untuk setiap bahagian pada gambar rajah. Tetapi kali ini kita ingin mencari masa dalam minit bagi 5/6 jam. Bermaksud kita perlu mengira jumlah masa untuk 5 bahagian daripada gambar rajah tersebut. Jika 1/6 jam sama dengan 10 minit, kamu boleh mengira 10-10 berdasarkan gambar rajah atau menggunakan operasi tambah dengan menambah 10 minit sebanyak 5 kali. Maka 5/6 jam ialah 50 minit. Ada tak kaedah yang lebih pantas? Ada! Kamu boleh juga menggunakan kaedah pengiraan secara terus untuk menjawab kedua-dua soalan di atas. Bagi soalan yang pertama, lihat kepada soalan. Soalan menyatakan 1/5 jam. Jadi, kamu perlu ingat semula bahawa 1 jam bersamaan dengan 60 minit. Tukarkan perkataan jam tersebut kepada 60 minit. Maka, 1/5 jam darab 60 minit. Permudahkan dengan menggunakan sifir 5. Darabkan sama dengan 12/1 minit atau 12 minit. Bagi soalan yang kedua, lihat semula kepada soalan. Soalan menyatakan 5/6 jam. Maka 5/6 jam darab 60 minit. Permudahkan dengan menggunakan sifir 6. 5
darab 10, 50. 50 per 1 minit. Atau sama dengan 50 minit. Yang paling penting, ingin cikgu ingatkan sekali lagi, kamu perlu mengetahui nilai penukaran unit yang betul. Mari kita lihat pula contoh yang ketiga. Soalannya, 4/3 jam dinyatakan dalam minit ialah. Apakah perbezaan soalan ini dengan soalan 1 dan 2? Ya, kali ini soalan adalah dalam bentuk nombor bercampur. Sekali lagi, kamu perlu menukar soalan kepada bentuk ayat matematik. 4/3 jam sama dengan berapa minit? Untuk menyelesaikan soalan ini, agar kamu mendapat pemahaman yang lebih baik, kita akan menggunakan garis nombor untuk menyelesaikan soalan ini. 4/3 jam. Lihat kepada angka 4 di hadapan nombor pecahan. Angka 4 tersebut ialah nombor bulat. Nilai bagi angka tersebut ialah 4 jam. Berdasarkan apa yang telah kamu pelajari semasa di tahun 3, lihat kepada garis nombor yang disediakan. Apa yang kamu dapat lihat? Ya, pada garis nombor, 4 jam sama dengan 240 minit. Atau kamu juga boleh menggunakan kaedah unitari untuk mencari nilai 4 jam dalam minit. Jika 1 jam ialah 60 minit, maka 4 jam ialah 4 darab 60 minit sama dengan 240 minit. Sekarang, cara untuk menyelesaikan masa dalam pecahan iaitu 2/3 jam. Masih ingat lagi? Ya, penyebut bagi soalan ini ialah 3. Maka 60/3 atau 60/3 sama dengan 20. 20 itu ialah? Ya betul, 20 minit. Jika 1/3 jam ialah 20 minit, maka 2/3 jam ialah berapa minit? Kamu boleh mengira secara 20-20 pada garis nombor atau menggunakan operasi tambah iaitu 20 tambah 20. Jadi, apakah jawapannya? 2/3 jam sama dengan 40 minit. Sabar ya. Kita masih belum selesai membuat pengiraan. Soalannya ialah 4/3 jam. 4 jam sama dengan 240 minit. Manakala 2/3 jam ialah 40 minit. Apakah yang kamu perlu lakukan seterusnya? Ya, 240 minit tambah 40 minit sama dengan 280 minit. Kaedah lebih pantas? Ada. Kamu juga boleh menggunakan kaedah seterusnya. 4/60 minit tambah 2/3/60 minit.
Selesaikan pengiraan. Dan jawapannya ialah 280 minit. Mudah bukan? Sekarang mari kita asah minda. Cikgu telah sediakan 2 soalan. Kamu boleh selesaikan mengikut kaedah yang kamu suka. Soalan pertama. Nyatakan 7/10 jam dalam minit. Soalan kedua. Perjalanan dari bandar A ke bandar B mengambil masa 6/1/4 jam. Berapakah tempoh masa dalam minit? Apapun kaedah yang kamu gunakan, pastikan langkah-langkah yang digunakan adalah betul. Mari kita lihat jawapan bagi setiap soalan. Jawapan bagi soalan 1. Tulis soalan dalam bentuk ayat matematik. 7/10 jam sama dengan berapa minit? Dengan menggunakan kaedah pengiraan terus secara darab, 7/10 darab 60 minit. Permudahkan menggunakan sifir 10. Maka jawapan akhir yang diperolehi ialah 42 minit. Jawapan soalan 2 pula. Ayat matematiknya ialah 6/1/4 jam sama dengan berapa minit? Dengan menggunakan kaedah pengiraan terus, 6/1/4 jam ditukarkan kepada minit, 6/60 minit tambah 1/4 darab 60 minit. Dengan menggunakan sifir 6, 6 darab 60 minit ialah 360 minit. 1/4 darab 60 minit. Permudahkan dengan menggunakan sifir 4. Maka jawapannya ialah 15 minit. 360 minit tambah 15 minit sama dengan 375 minit. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul. Yang tidak berjaya, teruskan mencuba. Baiklah, seterusnya mari kita lihat penukaran unit masa yang melibatkan hari dan jam pula. Masihkah kamu ingat semasa di tahun 2 kamu telah mempelajari hubungan masa antara hari dan jam, iaitu 1 hari sama dengan 24 jam. Sekarang kita akan menukarkan hari dalam bentuk pecahan kepada jam. Lihat contoh 1. Nyatakan tempoh masa 3/8 hari dalam jam. Tukarkan soalan kepada ayat matematik. 3/8 hari sama dengan berapa jam? Bagi memberi lebih pemahaman kepada kamu, cikgu akan menggunakan garis nombor. Tapi kali ini kamu perlu ingat bahawa nilai penukaran unit hari dan jam berbeza dengan nilai penukaran unit
antara jam dan minit. Letakkan 9 senggatan pada garis nombor. Dan labelkan bermula dengan sifar sehingga 8/8. Mengapa 8? Ya, kerana penyebut bagi soalan ini ialah 8. Bagaimana cara untuk mendapatkan nilai bagi 1/8 jam? Cuba ingat semula apa yang kamu pelajari ketika menukarkan unit masa antara jam dan minit. Kali ini, unit masa kita ialah hari dan jam. Satu hari bersamaan 24 jam. Lihat pada garis nombor. Nilai yang perlu digunakan ialah 24 jam. Bukan lagi 60 minit. Dengan menggunakan langkah pengiraan yang sama, 24/8 atau 24/8. Jawapannya ialah 3. 3 apa? Ya, 3 jam. Kerana kita menukarkan masa daripada hari kepada jam. Pada garis nombor, kamu boleh mengira secara 3-3 atau menggunakan operasi tambah. Apakah jawapannya? 3/8 hari sama dengan 9 jam. Faham ya? Bagus! Jika kamu telah betul-betul memahami penukaran unit masa, hari kepada jam yang melibatkan pecahan, maka kamu boleh membuat pengiraan secara terus. 3/8 hari sama dengan berapa jam? Jadi, 3/8 perlu didarabkan dengan 24 jam. Permudahkan dengan menggunakan sifir 8, kamu mendapat 9/1 jam atau 9 jam. Mudah bukan? Mari kita lihat contoh 2. Soalannya ialah 5/6 hari dinyatakan dalam jam. Cikgu rasa pada tahap ini kamu sudah dapat menguasai kaedah pengiraan secara terus tanpa perlu menggunakan garis nombor. Mari kita kira bersama-sama. Langkah pertama, tukarkan soalan ke dalam bentuk ayat matematik, iaitu 5/6 hari sama dengan berapa jam? Langkah kedua, kenal pasti nilai penukaran unit. Bagi soalan ini, nilai penukaran unit yang terlibat ialah hari dan jam. Satu hari sama dengan 24 jam. Langkah ketiga, membuat pengiraan. 5/6 hari ditukarkan kepada jam. 5 darab dengan 24 jam tambah 5/6 darab 24 jam. 5 darab 24 jam ialah 120 jam. 5/6 darab 24 jam. Permudahkan menggunakan sifir 6. Jawapan ialah 20 jam. 120 jam tambah 20 jam sama dengan 140 jam. Mudah bukan? Sekarang mari cuba soalan yang telah cikgu sediakan. Kamu boleh selesaikan mengikut kaedah yang kamu suka. Soalan pertama, berapakah
tempoh masa 2/3 hari dalam jam. Sudah sedia dengan jawapan masing-masing? Mari kita lihat jawapannya. 2/3 hari sama dengan berapa jam? Dengan menggunakan kaedah pengiraan terus secara darab, 2/3 darab 24 jam. Permudahkan menggunakan sifir 3. Kemudian darabkan 2 dan 8. Maka jawapan akhir yang diperolehi ialah 16 jam. Bagaimana? Dapat atau tidak? Kita lihat soalan kedua. Nyatakan 2/3/4 hari dalam jam. Semua murid dah cuba? Apakah jawapannya? Mari kita semak bersama-sama. Seperti biasa, tukarkan soalan ke dalam bentuk ayat matematik, iaitu 2/3/4 hari sama dengan berapa jam? Dengan menggunakan kaedah pengiraan terus, 2 darab 24 jam tambah 3/4 darab 24 jam. Kali ini, permudahkan darab pecahan menggunakan sifir 4. 2 darab 24 jam ialah 48 jam. 3/4 darab 24 jam ialah 18 jam. Tambahkan 48 jam dan 18 jam, jawapannya sama dengan 66 jam. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul. Yang tidak berjaya, jangan putus asa. Cuba lagi sehingga berjaya. Nampaknya sampai di sini sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Cikgu harap kamu dapat memahami tajuk ini dan membuat soalan-soalan sebagai latihan tambahan. Ceria dan senyum selalu. Matematik sentiasa di hati. Siapa tak minat memang rugi. Jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum dan bye-bye.